Yo, okay. Dalam tutorial kali ni a bit trippy sikit. So kalau korang tengok dalam thumbnail saya tu kan, korang nampak kan dia. Okay, kita akan buat a halftone concentric effects. So macam mana kita nak buat? Okay, so sebelum kita start, saya nak bagi tahu sikit canvas saya ni dia dalam 1080 by 1920 punya size. Okay, and then color mode dia saya ambil RGB. Nampak? And now kita start. So first kali korang ambil ellipse tool, korang tekan shift dengan alt, korang dragkan dia. Okay, then alignkan dia. Lepas tu korang buang fill dia, and then dia punya, biar je stroke dia ambil lawan apa yang korang nak. Macam saya nak biar hitam. So okay, dia punya size biar 1. And then korang tekan Ctrl C, and then korang tekan Ctrl F untuk paste in place. Dan korang tekan shift dengan alt, korang bawa turun ke bawah macam ni. Okay, lepas tu korang naikkan dia punya size 15 pt. Aha. Dan korang ambil blending tool ni, korang tekan sini, korang tekan sini. Nampak? Dia akan create yang satu line, dia akan linkkan dia. So kalau korang nak adjust dia punya ni, korang tekan dekat specified steps ni, dan korang naikkan lah. Okay, dapat macam ni. Dan korang tekan control dengan alt untuk duplicatekan dia, bawa ke sebelah sini. Okay, tapi yang sebelah sini pula korang terbalikkan dia punya size. Macam kat dalam ni, korang turunkan dia jadi 1 point. Dekat luar ni pula korang naikkan dia jadi 15 point. Okay, dah macam pening dah kan. Alright, so lepas tu korang ambil satu gambar yang korang nak. Macam saya ada gambar kucing PNG ni kan. Okay, first kita nak image, nak tracing kan kucing ni dulu. So dekat Illustrator ni ada image trace. So korang boleh terus tracing pakai Illustrator ni. So korang tak payah pakai pen tool untuk lukis balik. Tapi kalau korang tak nampak, kalau korang tengok dekat video atas ni, saya ada ajar macam mana nak tukarkan workspace. So workspace ni kat tepi ni ada tracing. So korang tekan and korang boleh dapat image trace ni. And then korang tekan je image trace ni, dia akan trace. And then korang tekan expand, and then right click and ungroupkan dia. Lepas tu korang tekan Y untuk magic wand ni, korang tekan warna putih tu, and then korang delete, buang. Okay, so korang dapatlah gambar kucing ni vector. So korang boleh tukar colour apa semua. Okay, and now ketengahkan dia sikit, letak sini sikit. Okay, lepas tu korang right click and then arrange bring to front. So make sure dia ke depan. Okay, and then korang drag semua ni, korang right click and then korang tekan make shaping mask. So dia akan buat shaping mask kat sini. And then korang masukkan dia dalam ni. Make sure dia betul-betul tengah. Okay, right. And then korang drag semua ni, and then korang nampak, tarikkan dia ke tengah macam ni. Okay, so itulah kita punya halftone concentric effects kita nak buat ni. So dapatlah gambar kucing. So kalau korang zoom out memang nampak kucing lah. Kalau korang rasa video ni menarik atau bermanfaat, jangan lupa untuk like and subscribe. And kalau korang ada apa-apa soalan nak tanya, boleh komen kat bawah tu. Alright? Okay, thank you for watching. Thank you kerana menonton video ni sampai habis. Kalau video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe, and dekat sebelah subscribe button tu, tekan loceng tu. Kalau ada video baru keluar nanti, confirm loceng tu bunyi. Alright, thank you support. Ciao.